dari CPTD yang telah dimulakan pada tahun 2008 merupakan perancangan pembangunan kampung oleh penduduk kampung. PTD dalam pakej rangsangan ekonomi kedua diletakkan di bawah butiran program pengupayaan komuniti dan diberikan peruntukan sebanyak RM15 juta sepanjang 2009-2010. Dalam tahun 2009, sebanyak 34 buah kampung telah menerima peruntukan sebanyak RM6.4 juta untuk melaksanakan projek-projek yang dirancang. Kampung Desa Kedah Dingin, Kulim, Kedah mengetengahkan projek tanaman jagung berkelompok dengan peruntukan sebanyak RM80,000. Dilaksanakan di tapak berkeluasan 12 ekar termasuk 5 ekar yang masih belum diusahakan dengan peserta seramai 11 keluarga. Jumlah jualan menjangkau RM2,894 bagi sekali tuayan. Kampung Matang Merbau, Terong, Perak menjalankan 5 buah projek. Projek bengkel jahitan dan sulaman menerima peruntukan sebanyak RM60,700. Keuntungan kasar yang mencecah RM4,335 berupaya memberikan pendapatan sebanyak RM200 sebulan kepada setiap 10 orang pesertanya. Projek bengkel kuih tradisional mendapat peruntukan sebanyak RM31,400. Dilaksanakan oleh seramai 10 orang peserta dengan pendapatan kasar sebanyak RM11,246. Projek menternak dan memproses ayam menerima peruntukan sebanyak RM75,000 dengan keuntungan kasar sebanyak RM6,947. Projek ini berupaya memberi pendapatan sebanyak RM200 berhasil kepada setiap 13 orang peserta dan 4 orang pekerja. Projek ternakan ikan air tawar menerima peruntukan sebanyak RM50,000 melibatkan 15 orang peserta dan 8 orang pekerja. Mendapat keuntungan kasar sebanyak RM12,000 bagi tuayan pertama pada Januari 2010. Projek tanaman sayuran pula menerima peruntukan sebanyak RM30,000 dengan pendapatan kasar sebanyak RM1,480. Kampung Sungai Buloh, Jelebu, Negeri Sembilan menjalankan projek menaik taraf bengkel makanan sejuk beku dengan peruntukan sebanyak RM25,300. Projek ini telah menjana pendapatan kasar sebanyak RM4,000 dan berupaya memberikan pendapatan sebanyak RM200 sebulan kepada setiap 6 orang peserta. Kampung Kedok Kemencih, Negeri Sembilan memilih projek kebudayaan Kompang dan Tumbuk Kalang sebagai langkah menjana pendapatan peserta. Projek ini beroperasi dengan peruntukan sebanyak RM13,200 dan dengan keahlian 41 orang peserta. Kampung Air Hitam Darat, Masjid Tanah Melaka mengusahakan projek pengembangan pertanian yang melibatkan 12 orang peserta. Peruntukan sebanyak RM70,000 telah dimanfaatkan. Hasil jualan yang diperolehi setakat ini mencecah RM6,980. Kampung Orang Asli Lubuk Bandung, Asahan, Melaka mengetengahkan projek ternakan ikan keli dalam kanvas. Peruntukan sebanyak RM17,000 berjaya membangunkan 14 kolam ikan keli. Projek melibatkan 18 orang peserta dan telah mengaut keuntungan sebanyak RM461 bagi 92.2 kg ikan keli yang telah dijual. Kampung Baharu Melayu Batu 28 Lengau Muar Johor telah menjalankan 2 buah projek. Projek kebudayaan dan kesinan Sapin yang melibatkan 18 orang peserta menerima peruntukan sebanyak RM34,680 dan berjaya memperolehi pendapatan kasar sebanyak RM400. Projek IKS yang menerima peruntukan sebanyak RM12,360 pula telah berjaya menjana pulangan kasar sebanyak RM500 bagi 1,666 keping kuih yang dihasilkan oleh 10 orang peserta terlibat. Kampung Kuala Tembeling, Jerantut, Pahang menggunakan peruntukan sebanyak RM53,000 yang diperolehi untuk menjalankan projek keceriaan tasik dan sungai. Projek yang dijalankan oleh 16 orang peserta ini telah berjaya menyediakan kemudahan tandas, kaunter dan tempat solat. Kampung Jeram Manir, Kuala Terengganu, Terengganu memilih projek ternakan kambing baka untuk diusahakan oleh 15 orang peserta dan 5 orang pekerjanya. Projek ini menerima peruntukan sebanyak RM94,000.
Projek ternakan ikan keli yang diusahakan oleh 10 orang peserta pula telah berjaya memperolehi pendapatan bersih sebanyak RM310. Projek ini menerima peruntukan sebanyak RM26,000. Kampung Gonggu Celjertih Terengganu telah berjaya mengusahakan 5 buah projek. Projek ternakan ikan keli memperolehi peruntukan sebanyak RM78,940 dengan melibatkan 15 orang peserta. Dijangka dapat memasarkan hasil pertama pada Mac 2010. Projek ternakan lintah dengan peruntukan sebanyak RM50,000 dijalankan oleh 12 orang peserta dan dijangka dapat dijual dalam tempoh 6 bulan. Projek kelas jahitan memperolehi peruntukan sebanyak RM19,900. Projek ini berjaya memberikan pendapatan sebanyak RM200 sebulan kepada setiap 18 orang ahlinya. Projek kebudayaan Sanggar Budaya menerima peruntukan sebanyak RM73,000. Projek yang melibatkan 25 orang peserta ini telah mengadakan 10 persembahan sepanjang November sehingga Disember 2009. Dengan pendapatan kasar sebanyak RM10,000, setiap peserta memperolehi RM60 sehingga RM70 bagi setiap persembahan. Bagi projek catering dan kanopi pula, menerima peruntukan sebanyak RM61,235 dengan 15 orang ahli telah berjaya menjana pendapatan kasar sebanyak RM3,650. Kampung Ibu Kemaman Terengganu memanfaatkan kekayaan alam semula jadinya dengan menjalankan projek pelancongan klip-klip. Projek yang menerima peruntukan sebanyak RM27,100 ini melibatkan 10 orang peserta dan 2 orang pekerja. Pendapatan kasar yang diperolehi adalah sebanyak RM1,900 dan mampu membayar upah pekerja sebanyak RM30 bagi setiap perjalanan bot. Kampung Cabang Kemaman Terengganu telah membangunkan projek bengkel jahitan berteknologi tinggi dengan peruntukan sebanyak RM110,800 yang diterima. Seramai 14 orang pelatih dan 4 orang jurulatih menyertai projek ini. Dengan pendapatan kasar sebanyak RM4,381, setiap pekerja menerima RM300 sebulan. Kampung Kuala Nal, Kuala Krai, Kelantan menjalankan projek bengkel jahitan sebagai saluran untuk membantu 10 orang pesertanya dari golongan ibu tunggal, suri rumah dan belia wanis untuk menambah pendapatan. Menerima peruntukan sebanyak RM25,750, projek ini berupaya untuk mendapatkan pelanggan kasar sebanyak RM1,674. Kampung Kangkalundu Sarawak menggunakan peruntukan sebanyak RM27,800 yang diterima untuk membangunkan projek pendidikan celik IT yang berlangsung di rumah panjang. Sebanyak 7 buah komputer, 1 komputer riba, 1 pembesar suara dan 1 projektor telah disediakan bagi memberi manfaat kepada penduduk kampung dan pelajar sekolah. Plan Tindakan Desa ternyata telah berjaya memperkukuhkan pengupayaan masyarakat melalui perancangan serta pelaksanaan projek yang teratur dan berkesan.